Okay geng, hari ni semalam aku dah review Satria Neo yang aku convert GSR CK. Mybach CK Turbo. So hari ni aku nak tunjuk korang satu lagi pocket rocket JDM yang affordable. Harga boleh main, body ori pun tak mahal sangat, body convert lagi murah daripada body ori. So sebelum ni aku pun main kereta ni, aku dah main model pertama dia, model kedua dia, model ketiga je tak sempat. Model ketiga originally datang memang turbo. Model kedua ZC31 dengan ZC32 dia datang dengan model NA 1.6 NA kalau model sport dia. Kalau ZC33 1.4 turbo. So geng, inilah kereta dia. So korang mesti tahu punya kereta ni, sebab kereta ni dah hampir setahun bawa livery MPS merata-rata sampai ke Thailand, Johor, event Singapore, dah banyak tempat dia bawa. So apa specialnya ni? Okay, Swift ni bagi aku, sebab aku experience kan, aku dah pakai ZC31 and 32, dia punya handling memang marvelous. Okay, dia pocket rocket yang handling dia sangat marvelous. Dia dengar cakap, it's a very fun car for you to drive kalau korang cari. And harga dia kalau ZC31S original is around 30 plus, ZC32S original is around 50 plus. Engkau boleh juga beli body 1.5 untuk ZC21S and convert full sport. Tapi beza dia dekat sini kan, kalau korang nak tengok, sport dia datang dengan 2 tip eh. Dia memang boleh letak tabung untuk 2 tip. Sebab apa? Sebab body dia tak ada spare tire eh. Body dia kat bawah ni kosong. So kalau tengok dia leper untuk kau letak tabung twin tip kat tengah-tengah tu. Mana yang body convert, dia tak ada. Dia ada spare tire kat situ. Jadi tabung tu kau tak boleh masuk tabung sport, dia akan langgar dengan body dia. So itu salah satu beza kau nak bezakan ZC yang ori, sport ataupun biasa. Kalau model 21, dia datang dengan enjin, dia datang enjin 1.5 NA. Kalau 31, dia datang dengan 1.6. Kalau 32, non-sport dia datang dengan 1.4. Kalau yang sport dia datang dengan 1.6 6-speed manual. Kalau yang ni 5-speed manual. Okay, lagi satu kalau korang nak tengok rim. Okay, kalau model sport, rim dia datang ada 5 lubang 114. Okay, kalau model biasa 21, dia datang dengan 4x100 punya rim. Lubang ni lah. Okay, so bahagian dalam, bahagian dalaman dia, basically kalau korang nak tahu, ini adalah seat spot original. Macam ni lah. Tapi ini adalah seat spot original yang final edition. Dia memang colour dia macam ni eh. Dia line biru, dia bukan buat. Dia memang macam ni. Kalau biasa dia ada yang model mega option. Okay, mega option dia beza, dia ada dua package. Dia datang lampu depan mega option dengan seat mega option. Seat mega option dia pakai seat Recaro warna merah kat depan. Dia ada warna merah dengan warna hitam. Itu untuk package mega option. Kalau package yang biasa, inilah seat dia. Macam ni. Dia ada warna merah, dia ada warna biru. Tapi last edition untuk kereta ni adalah warna biru. Okay, modifikasi interior pada kereta ni, dia ada Defi. Defi Din eh. Tiga beradik. Color merah. Dia ada, dia dah tukar steering. Dia dah buat buski. And dia dah ada seat bright. Dia dah ada seat bright. Ini adalah model sport yang ada. Ini manual 5-speed punya model sport. Okay guys, sebelum aku lupa, dia ada boost meter. Okay, Defi boost meter. Tapi kenapa dia ada boost meter? Ha, itu yang menjadi persoalan. Jom kita tengok enjin bay dia. Okay geng, jom kita tengok enjin dia. Kenapa dia ada boost meter? Sebab dia adalah turbo bolt on. Okay, enjin sport dia datang dengan 1.6 tu, pistonnya high compression. Tak adalah nak cakap high compression sangat, tapi engine sport untuk Suzuki ni mainly dia dibuat untuk high revving engine. Kalau korang baca dekat Google, korang akan dapat lah information tu. Kereta ni pula apa yang kita dah buat, kita dah beli turbo kit ni eh, daripada HKS. Memang korang kena tengok piping ni, korang tengok blow off dia, korang tengok turbo dia, korang tengok banana dia. Dekat sini pun korang dah nampak, ini adalah model
daripada HKS, memang plug and play. Okey, apa best pasal Suzuki Swift ni? Kalau kau beli apa-apa barang jajan daripada Jepun, barang dia semua plug and play. Kau tak payah nak modify, kau tak payah nak alih-alih, kau tak payah nak buat apa, kau plug and play. So, untuk stok enjin ni, tak silap aku, last masa aku pakai ZC31S, aku remap, aku dapat 121 horses and 15 kilos of torque lah. So, lepas dah bought on, kita ikut spek G-Ready, mengekalkan boost 0.5 bar untuk enjin ni. Last kita dyno, kita dapat 191 horsepower and 22 kilos of torque. Okay, itu yang kita dapat dengan enjin ni lah. So kalau korang nak bolt on, requirement dia satu je. Kalau kalau korang nak boost dia tinggi sikit lah daripada standard, sebab standard ni 0.3. So kalau korang nak up boost, apa korang perlu buat? Korang perlu angkat head ni, lapik, pasang gasket yang tebal sikit, so korang boleh boost tinggi. So itu saja bagi enjin. And dia ada tambahan seperti K20 coil, dia buat wiring K20 coil. Dia ada sat alloy radiator. And yang tu je lah. And ni ECU guys. Okay, masa kereta ni kita beli daripada Jepun, kita beli Recon, dia dah siap datang dengan ECU Monster untuk enjin NA dia eh. Kalau korang perasan kat sini, ECU Monster, ECU ni pun dah 1000 lebih lah. So dia memang, dia datang memang ECU Monster lah untuk NA dia. Tapi time kita dah reno tu, tak silap saya dalam 125-126 horses je macam tu. So owner macam tak puas hati, so dia upgrade beli HKS turbo kit lah. And dia datang dah turbo, downpipe, exhaust belakang owner tak pakai daripada HKS, dia buat custom. Dia pergi all the way to Bangkok eh, sebab dia ada minat satu kedai exhaust. Aku tak ingat apa nama kedai exhaust tu. Dia pergi all the way to Bangkok and suruh mamat tu buatkan dia exhaust system kereta ni. So kalau kau tahu, exhaust system dia daripada depan sampai belakang memang daripada Thailand lah. So overall, aku rasa it's such a fun car to drive. Memang best. Korang nak toge sedap, korang nak buat daily selesa, and macam-macam lah. Memang owner pun pakai kereta ni daily. Dia walaupun dia kecil geng, tapi dia sangat selesa. Bonnet dia pula, okay, misal kata korang nak bagi kereta Swift ni kat wife korang lah, contoh yang auto punya, korang nak ambil barang lah, misal kata korang nak angkat barang ke apa ke, contoh macam ni, barang-barang ni actually, bonnet dia korang nampak sekarang kecil kan, actually korang boleh angkat keluar je papan ni, and dia besar, dia jadi tinggi. So macam-macam korang boleh bawa. Aku sendiri pernah bawa stroller and luggage balik kampung Langkawi naik Roro masa aku naik Swift dulu. So overall guys, kalau korang cari JDM Pocket Rocket, this is the car. Aku rasa kereta ni sangat affordable untuk kau main. Kau boleh main track, kau boleh buat macam-macam. Sangat-sangat affordable and harga pun tak mahal. Korang boleh beli, masuk Exober, tukar rim and tyre kalau korang nak main track day, korang nak main apa-apa, anything, you guys go ahead. It's a very cheap and affordable car. And kalau korang nampak kereta ni, livery MPS ni, inilah kereta dia. One and only Suzuki Swift on the road yang pakai livery NPS. Okay guys, so korang standby, kejap lagi aku belanja korang on board video. Kita akan suruh owner bawa, kita akan rekod daripada sebelah. Standby guys, standby. Okay, kita dah ada on board sekarang. Okay, ni Devi dia, korang tengok guys. Devi dia memang macam ni, simple, minimalist. Okay, ni owner dia Kita panggil Fang RKTW. Tarik sikit bro, belanja sikit. Okay bro, nak U-turn bro kat sini bro. Mantap. Okay. Dia macam NA tapi dia pergi. Ni gear 2 bro eh. Gear 2 ni. Cuba tarik sampai 7. Sedap ke? Dia ibarat dia macam ni sekarang ni. Dia NA tapi dia ada boost yang tolong dia, tapi dengan sangat minimalis, dia
dia bagi kau ada power dekat setiap RPM. Dia responsif. Ya, yeah, dia bagi kau responsif. Dia tak ada turbo lag ke apa, tak ada. Kau tekan dia pergi, dia pergi memang macam NA tapi laju. NA yang laju. Dia sangat responsif, sangat kita cakap talky lah, talk, talk sedap. Blow off tak pasti dengar tak. Ini top speed dah try dapat berapa bro? Habis meter. Habis? Habis meter. Okay geng, so untuk Suzuki Swift standard kau nak habis meter tu agak susah. Tapi ni 220 boleh habis meter geng, eh. Boleh habis meter. Dia Benzer M16 ni sebab dia Benzer M16 ni dia sebab dia boleh main high rev. Sebab engine ni memang high compression. So RPM kita boleh main sampai 8 habis. Kalau dah tukar ECU lah. Kalau tukar ECU Monster boleh main sampai 8 lah. Kalau ECU standard dia akan mati standard lah 6.5 kecuali remap. Okay bro, last bro, payung bro, tarik habis. Jalan tak berapa cun dan jalan basah eh. Baru lepas hujan. Member kita ni dia pakai semi slick lah. So terus je bro. So not bad. It's a very nice pocket rocket. Kalau korang nak pergi toge memang orang kata slow in slow out and takde ni fast in fast out lah kita ni. Dengan handling yang sedap, dengan power yang sedap. So guys, korang setakat ni je lah. Oh jap, aku lupa nak tunjuk ECU dia. Ada Evo geng tiba-tiba potong. Okay ni guys, ECU dia E-Manage Ultimate lagi seorang. Mana datang Evo ni banyak-banyak hari ni? Semua tengah test kereta juga kan? Tengah test, ni memang jalan kosong untuk kita test kereta. Okay, so ni ECU dia geng. Okay geng, settle sudah kita review kereta Suzuki Swift ni. Nanti kita sambung next video. Kita tengok kita nak review kereta apa. Okay, thank you guys, kalau korang suka video ni tolong like, comment, subscribe, share kepada kawan-kawan, minta support, komen untuk aku ada semangat lagi nak buat video lagi lepas ni. Thank you, bye-bye, assalamualaikum.